Assalamualaikum. Hai murid-murid tahun 3. Kita berjumpa lagi pada hari ini untuk sesi pembelajaran bagi subjek matematik. Jadi pada hari ini kita masih lagi fokus kepada topik yang ketiga iaitu pecahan, perpuluhan dan peratus. Jadi pada hari ini kita masih lagi melihat kepada pecahan terlebih dahulu. Oleh itu standard pembelajaran kita masih lagi sama iaitu 3.1 pecahan dan untuk standard kandungan pula pada hari ini kita akan cuba mengenal pasti pecahan tak wajar dan nombor bercampur melibatkan penyebut hingga 10. Jadi objektif pembelajaran kita pula adalah diharapkan murid dapat menulis nombor bercampur dan pecahan wajar berdasarkan gambar rajah dengan betul. Bella murid-murid, apa itu nombor bercampur? Apa yang kamu faham dengan maksud nombor bercampur? Kalau bercampur ini maksudnya benda yang tidak sama kita letak dalam satu kumpulan kan atau dalam satu bekas. Itu maksudnya kita campur. Jadi apa maksud nombor bercampur? Okay, kita lihat kepada contoh. Kita lihat kepada penerangan ini terlebih dahulu. Nombor pecampur terdiri daripada nombor bulat. Apa itu nombor bulat? Contohnya, nombor bulat adalah uh, sifar hingga sembilan. Contohnya, satu, tiga, lima, enam. Uh, maksudnya, nombor bulat. Dan pecahan wajar. Jadi, kita telah belajarkan mengenai pecahan wajar. Pecahan wajar adalah pengangkanya lebih kecil daripada penyebut. Contohnya, 1 per 2, 5 per 6, itu adalah pecahan wajar. Jadi, nombor bercampur ini, maksudnya dalam satu nombor itu, dia ada dalam pecahan itu, dia ada nombor bulat dan pecahan wajar. Dia ada dua-dua jenis nombor ini. Okay, kita lihat contoh yang terdapat dalam buku teks kamu kamu boleh tengok dalam buku teks muka surat 87 jadi ini adalah contoh yang berkaitan dengan nombor bercampur jadi kita lihat uh, contoh ini baik kita lihat ya budak lelaki ini apa yang dia kata ada berapa bahagian pai ini? Maksudnya ada berapa bahagian kuih ini, pai ini. Jadi kita dapat lihat di sini ada dua pinggan sebenarnya. Pada asalnya ada dua pinggan, ini pinggan yang pertama dan ini pinggan yang kedua. Pinggan yang pertama ini kuihnya, pai-nya masih penuh. Ha, belum lagi dimakan, masih lagi bulat. Ha, belum lagi dimakan, masih penuh. Manakala pinggan yang kedua ini, pie-nya tinggal satu sahaja. Satu bahagian sahaja. Satu bahagian daripada berapa bahagian. Berapa yang sudah dimakan. Kalau kita tengok sini, yang dimakan adalah satu, dua, tiga. Kalau kita letak garisan, contohnya cikgu lukis garisan di sini. Kalau cikgu lukis garisan macam ini, kamu akan nampak sebenarnya... Kueh uh, pada pinggan kedua ini telah dipotong kepada empat bahagian yang sama besar dan tiga bahagian ini tiga bahagian ini sudah dimakan jadi tinggallah satu bahagian sahaja. jadi kita lihat di sini yang bulat tadi kita masih letak sebagai satu kerana dia masih penuh satu dia masih penuh belum dimakan. Manakala pinggan yang kedua ini yang tinggal hanyalah satu per empat. Satu daripada empat bahagian uh, yang masih tinggal. Jadi kalau kita tukar dalam bentuk lukisan, uh, jadi kita akan lukiskan satu bulatan. Bulatan ini penuh dilorek kerana dia belum lagi diusik, belum lagi dimakan jadi dia masih penuh. Manakala uh, untuk yang kedua ini Kita hanya lorekkan satu bahagian Yang tiga lagi uh, adalah uh, kosong Sudah dimakan ah. Jadi yang penuh ini kita letak satu Yang pinggan kedua ini kita tulis sebagai satu per empat Jadi kalau kita gabungkan kedua-dua nombor ini Maka pecahan yang terhasil adalah Ini satu 1 per 4. Ah, ha, jadi kalau kita gabungkan ke semua uh, kedua-dua bahagian ini, dia akan ditulis sebagai 1, 1 per 4. Jadi inilah yang kita panggil, inilah yang kita panggil sebagai nombor bercampur. Ha, di sini kita lihat. 1, 1 per 4 ialah nombor bercampur. Kerana satu ialah nombor bulat. Ha, satu tadi datang dari mana? Satu datang dari pai yang masih penuh ini tadi, yang belum dimakan. Jadi kita kira dia sebagai satu. Maksudnya satu itu bulat, masih penuh lagi, tidak diusik. Dan satu per empat ini ialah pecahan wajar. Mesti pecahan wajar. Ha? Satu per empat adalah datang daripada pai yang kedua ini tadi. Yang sudah dimakan tiga bahagian, tinggal satu bahagian jadi satu per empat jadi baki pai yang tinggal ada satu satu per empat biji pai jadi inilah baki pai yang tinggal yaitu satu satu per empat pai jadi inilah yang kita panggil sebagai nombor bercampur jadi sekarang kita lihat bagaimana kita nak tuliskan nombor bercampur bagi bahagian yang berlorek. Okey, jadi kita nak tulis nombor bercampur bagi bahagian yang berlorek. Jadi di sini ada dua uh, ada dua gambar aja. Okey, kita anggap ini coklat lah. Ha? Okey, ini coklat yang masih penuh. Betul? Ini coklat yang masih penuh. Manakala ini pula coklat ini sudah dimakan setengah. Ha, uh, yang warna putih ini yang sudah dimakan. Jadi yang tinggal pun setengah, hanya satu bahagian saja yang tinggal Jadi macam mana kita nak tulis? Baiklah, kita tulis pada setiap rajah ini Jadi kita mulakan dengan rajah yang pertama itu Iaitu coklat yang masih penuh ini Kita tulis sebagai satu Kerana dia masih penuh ha, Masih belum dimakan Lorekannya penuh satu gambar ini Penuh, jadi kita letak satu dan untuk gambar rajah yang kedua ini, untuk coklat yang kedua ini, kita letak sebagai 1 per 2. Kerana yang tinggal ini sahaja. 1 per 2 yang tinggal. Baki coklat yang tinggal. Jadi, bagaimana kita nak tulis sebagai nombor bercampur? Jadi, dua nombor ini kita boleh gabungkan. Kita tulis sebagai 1, 1 per 2. Jadi cara tulisnya satu ini mesti di di tengah-tengah garisan per ini. Contohnya satu satu per dua. Nah, itu cara tulis dia. Maksudnya nomor satu ini mesti di di tengah-tengah garisan per. Nomor satu bulat itu nomor bulat ini. mesti di tengah-tengah garisan per dan cara tulisnya kamu tulis dulu nombor bulat kemudian baru kamu tulis pecahan ini gabungkan baik kita lihat contoh ha, boleh tak sesiapa bagi cikgu apakah nombor bercampur bagi gambar rajah ini bagi bahagian yang berlorek jadi, kita buat seperti tadi. Kita lihat dulu bahagian uh, yang pertama ini. Yang ini kita anggap dia macam roti. Ada dua keping roti. Ini roti yang pertama. Ini kepingan roti yang pertama. Ini roti yang kedua. Ada dua keping roti. Roti yang pertama ini belum dimakan. Masih penuh lagi. Belum diusik. Masih bulat. Masih penuh. Manakala roti yang kedua ini sudah dimakan. Jadi yang tinggal hanya 3 bahagian. 1 2 3. 3 bahagian yang tinggal. Jadi macam mana kita nak tulis nombor bercampur bagi roti ini? Berapa baki roti yang tinggal? Jadi macam mana kita nak tulis? Jadi yang pertama ini kepingan roti yang pertama kita tulis sebagai 1 kerana dia masih penuh, masih belum dimakan. Masih penuh, lorekannya penuh. Ha, masih di, uh, warnanya adalah penuh. Manakala untuk uh, kepingan roti yang kedua ini tinggal tiga bahagian sahaja. Ha, yang dilorek ini ada tiga bahagian sahaja. Maksudnya baki yang tinggal hanya tiga, jadi kita tulis sebagai tiga per empat. Baiklah, macam mana kita nak tulis sebagai nombor bercampur? Kita gabungkan. Maka, kita akan tulis sebagai 1, 3, per 4. Nah, Faham, murid-murid? Baiklah, kita lihat kepada contoh yang ketiga. Baik, contoh yang ketiga ini ada 3. Uh, ada tiga gambar. Okay, kita anggap ini uh, macam coklat juga tadi. Jadi ada tiga batang coklat, tiga keping coklat. Jadi yang ini adalah coklat yang pertama, coklat yang kedua, dan ini adalah coklat yang ketiga. Ada tiga keping coklat. Jadi coklat yang pertama ini masih penuh, belum dimakan. Masih penuh. Coklat yang kedua pun masih penuh. Cuma coklat yang ketiga ini sudah dimakan dan bakinya tinggal empat. Iaitu satu, dua, tiga, empat. Jadi bakinya tinggal empat. Jadi macam mana kita nak tulis? Pastikan kamu tulis dulu pada setiap coklat ini berapa bahagian yang tinggal. Jadi untuk coklat yang pertama yang tinggal masih penuh. Ah, bakinya masih penuh kerana belum dimakan langsung. Jadi kita tulis sebagai satu. Coklat yang kedua ini pun masih penuh, belum lagi diusik, belum lagi dimakan. Jadi kita letak juga sebagai satu. Dan coklat yang ketiga ini yang bakinya hanya tinggal empat bahagian, yaitu yang belore ini yang tinggal. Jadi kita tulis sebagai empat per enam. Jadi macam mana kita nak gabungkan ketiga-tiga ini untuk jadikan dia nombor bercampur? Ha, jadi nombor bulat ini kita boleh tambah satu tambah satu, maksudnya ada dua keping coklat yang masih penuh. Jadi maksudnya ada dua keping coklat yang masih penuh. Jadi apa yang kita boleh buat? Kita gabungkan menjadi dua. 4 per 6... Datang dari mana 2 ini? 2 ini datang dari... 1... Tambah... 1... Ha, datang dari ini... 1 tambah 1... Maksudnya ada 2 keping coklat yang masih penuh... Sebab itu dia ada 2 di depan... Dan 4 per 6 ini datang dari... Bahagian yang... Uh, coklat yang ketiga ya, ini... Soalnya contoh yang keempat pun sama... Ada 3... Uh, yang kita anggap ini pizza lah, ha? ada tiga keping pizza. Pizza pertama, pizza kedua, dan pizza yang ketiga. Uh, mudah untuk kamu faham. Jadi pizza pertama ini masih penuh, pizza kedua masih penuh, pizza yang ketiga sudah dimakan satu bahagian. Jadi yang tinggal adalah tiga bahagian. Jadi kita buat seperti tadi. Pizza pertama kita tulis sebagai satu, maksudnya masih penuh. Pizza kedua pun satu dan pizza ketiga yang tinggal adalah 3 per 4. Jadi yang ini kita tambah, yang dua ini kita tambah, jadi dia akan menjadi 2. Jadi jawabannya adalah 2,3 per 4. Baiklah, diharapkan murid-murid faham bagaimana nak tuliskan nombor bercampur bagi bahagian yang berlorek. dengan pecahan tak wajar kalau murid-murid masih ingat kita telah belajar mengenai pecahan wajar ha, kalau pecahan wajar pengangkanya lebih kecil daripada penyebut maksudnya nombor di atas mesti kecil daripada nombor di bawah kalau pecahan tak wajar ini adalah uh, kita kalau pecahan tak wajar ini uh, dia berlawanan Nah, dia berlawanan dengan pecahan wajar Maksudnya, pengangka di atasnya mesti lebih besar Atau sama dengan penyebut nah, Maksudnya, nombor di atas mesti lebih besar daripada nombor yang di bawah Atau nombor di atas mesti sama dengan nombor yang di bawah Itu kita panggil sebagai pecahan tak wajar Kita lihat contoh Di antara satu per dua Di antara 1 per 2 ini dengan 5 per 2, yang mana satu adalah pecahan tak wajar? Mana satu adalah pecahan tak wajar? Ya, jawabannya adalah 5 per 2. 5 adalah pengangka lebih besar daripada penyebut. Ini adalah tak wajar. Yang, yang ini tadi adalah pecahan wajar. Jadi hari ini kita belajar mengenai pecahan tak wajar. Oke, okay, kita lihat contoh yang kedua. Antara 4/7 dengan 6/6 6, yang mana satu tak wajar? Ya, betul. Pecahan tak wajar adalah 6/6 karena pengangkanya sama nilai dengan penyebut yang uh, dengan penyebutnya 6 6. Oke, okay, jadi pastikan kamu dapat bezakan pecahan tak wajar dengan pecahan wajar. Eh, kita lihat apa kaitan nombor bercampur dan pecahan tak wajar. Nombor bercampur mempunyai kaitan dan hubungan dengan uh, pecahan tak wajar. Nombor bercampur boleh ditulis sebagai pecahan tak wajar dan sebaliknya. Maksudnya nombor bercampur ini kita boleh tukar dia jadi pecahan tak wajar dan pecahan tak wajar kita boleh tukar balik jadi nombor bercampur. Nah ini maksudnya nombor bercampur kita boleh tukar jadi pecahan tak wajar. Uh, maksudnya nombor bercampur ini nilainya sama sama dengan pecahan tak wajar. Maksudnya dua-dua ini sama nilai. Dia akan menjadi sama nilai. Kerana nombor bercampur boleh ditukar jadi pecahan tak wajar. Pecahan tak wajar boleh tukar balik jadi nombor bercampur. Okey, kita lihat kepada baiklah kita lihat kepada contoh terlebih dahulu supaya kamu faham. Okey, kita masih lagi menggunakan contoh yang tadi. Kita telah selesaikan contoh pertama sementara tadi di mana ada dua keping coklat. Coklat pertama ini penuh jadi kita letak sebagai satu. Manakala coklat yang kedua ini uh, tinggal satu per dua jadi satu per dua dan nombor bercampurnya tadi adalah satu satu per dua. Jadi macam mana kita nak tukar nombor bercampur ini menjadi pecahan tak wajar? Baik kita lihat. Kalau kamu lihat di sini dua keping coklat ini. Bahagiannya belum dibahagikan dengan sama banyak. Maksud cikgu, coklat yang kedua ini, okey cikgu tulis di sini, ini coklat pertama, ini coklat yang kedua. Kalau coklat yang kedua ini, dia sudah dibahagi kepada dua bahagian kan? Kalau kamu dapat lihat di sini, dia sudah dibahagi kepada dua bahagian. Ada garisan di tengah-tengah ini. Dia sudah dibahagi kepada dua bahagian sama besar. Tapi kepingan yang pertama ini tidak dibahagikan, masih lagi penuh macam ini. Jadi kalau kita nak tukar dia jadi pecahan tak wajar, kita kena bahagikan kepingan yang penuh ini jadi dua bahagian sama dengan kepingan yang kedua. Macam mana kita bahagi? Kita lukislah garisan di tengah seperti ini. Nah, sekarang dia sudah jadi sama bahagian dengan kepingan yang kedua. Yang pertama ini ada satu, dua. Yang kepingan kedua pun ada satu dua. Jadi kita dah tak boleh guna satu, sebab kita dah bahagikan coklat ini kepada dua bahagian sama besar. Jadi kita kena tulis dalam bentuk pecahan. Jadi pecahannya adalah dua per dua. Kenapa dua per dua? Kerana dua masih lagi dilorek. Maksudnya masih lagi penuh. Dua bahagian ini dua-duanya dilorek masih lagi berada dalam keadaan penuh. Jadi atasnya masih 2 dan bawahnya pun 2. Maksudnya 2 daripada 2 bahagian ini masih penuh, masih belum dimakan. Jadi kita gabungkan kedua-dua ini. Macam mana kita gabung? Kita tambahkan pengangkanya. Kita tambahkan pengangka ini. 2 tambah dengan 1. Boleh tak kita tambah penyebut? Penyebut masih kekal dua kerana bahagian ini ada dua bahagian, ini pun ada dua bahagian. Maksudnya, coklat ini dibahagi kepada dua, coklat ini pun dibahagi kepada dua. Jadi, penyebutnya masih dua-dua. Jadi, jawapannya kita akan tulis sebagai 3 per 2. 2 datang man, datang dari mana 3 ini 3 ini kita tambah kepa, kita tambah bahagian yang belorek ada 1 2 3 bahagian yang belorek jadi kita letak 3 lah di atas kenapa 2 kerana setiap coklat ini dibahagi kepada dua bahagian yang sama besar. Sebab itulah di bawahnya masih dua. Dan kedua-dua nilai ini adalah sama ni nilai. Ya, sebenarnya sama nilai. Kita hanya tukar dia menjadi pecahan tak wajar saja. Kita tukar nombor bercampur jadi pecahan tak wajar. Tapi sebenarnya dia masih sama nilai. Kenapa sama nilai? Sebab rajah yang kita guna ini masih lagi sama. Kita tak ada buang. Kita hanya bahagikan. Uh, kepingan yang pertama itu saja, tapi kita tak ada ubah kawasan yang belorek. Kita hanya bahagi dia jadi dua bahagian ini saja. Itu saja yang uh, berbeza. Yang lain itu masih sama. sebab itulah nilai ini dia sebenarnya sama-sama nilai. ok, kita lihat dua pun sama. Tadi kita telah selesaikan. Jadi yang ini uh, kita tulis sebagai satu kerana dia satu keping penuh. Manakala yang ini tiga 4 kerana ada tiga bahagian yang masa tinggal. Jadi, dalam nombor bercampur kita tulis sebagai 1 3/4. Jadi, macam mana kita nak tukar dia jadi nombor uh, jadi pecahan tak wajar? Macam mana nak tukar? Kita buat benda yang sama. Kita bahagikan dulu yang pertama ini sama bahagian dengan yang kedua ini. Macam mana kita bahagi? Kita buat garisan 1 2. Nah, sekarang dia sudah sama. Ini ada 4 bahagian, ini pun ada 4 bahagian. Maksudnya roti pertama ini dibahagi kepada 4, roti kedua pun bahagi kepada 4. Maksudnya dua-duanya sebenarnya dipotong kepada 4 bahagian. Nah, ini dipotong kepada 4 bahagian. Ini pun dipotong kepada 4 bahagian. Okey, maksudnya dah tak boleh kita tulis sebagai satu sebab kita dah potong roti ini. Jadi kita kena tulis dalam pecahan iaitu 4 per 4 Jadi kita tulis sebagai 4 per 4 Kenapa 4 per 4? Kerana 4 bahagian ini masih lagi penuh Masih belum dimakan Jadi 4 per 4 Yang ini masih lagi kekal sebagai 3 per 4 Jadi apa yang kita boleh buat kita boleh tulis sebagai 7 per 4. Datang dari mana 7 ini? 7 ini kita tambah, kita kira berapa bahagian yang belorek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi ada 7 bahagian yang belorek, jadi 7 lah di atas. 4 ini adalah datang daripada setiap ini tadi dibahagi kepada 4. Atau kamu nak cepat, kamu boleh tambah. 4 tambah 3. Kamu akan dapat tu 7. Dan 4 di bawah ini mesti sama. Kalau sini 4, sini, uh, kalau sini dibahagi kepada 4 bagian sini pun bahagi kepada 4 bahagian, maka di bawah ini adalah 4 bahagian. Contoh yang ketiga pun sama juga, ada 3 keping tadi, coklat, ada 3 keping, jadi 2 keping ini Jadi dua keping ini masih penuh. Jadi kalau nak tukar kepada pecahan tak wajar, kamu kena bahagikan dia sama dengan kepingan yang ketiga. Jadi kita bahagi, kita bahagi. Jadi ada 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Sama juga dengan bahagian yang ketiga. Pun ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadi, kepingan yang kedua ini pun kena bahagi enam. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam, ah. Ha? Jadi, kita dah tak boleh tulis sebagai satu, satu. Kita kena tulis enam per enam. Yang ini pun enam per enam. Kerana enam bahagian ini masih lagi penuh. Enam daripada enam bahagian masih penuh. Enam daripada enam bahagian masih penuh. Yang ini pun enam daripada enam bahagian masih penuh. Yang ini masih sama empat per enam. Kerana memang empat sahaja yang tinggal daripada enam bahagian. Jadi kita boleh tulis. Kita tulis macam mana? Mula-mula kita kira berapa bahagian belorek yang tinggal. Kalau sini 6 bahagian, tambah sini 6, ada 12. Tambah 4 di sini, 12, 13, 14, 15, 6, eh sorry, kita maaf, 16 uh, ya betul, 16. Jadi jawapannya adalah sepatutnya, ena, uh, jadi jawapannya adalah 16 per 6. Uh, jadi jawapannya adalah 16 per per 6 Jadi cikgu ada tersilap tulis di sini sepatutnya jadi jawapan cikgu ini tidak wajar kerana bukan yang 14 sepatutnya 16 per 6 ha, pastikan kita kira dengan betul ah ha? jangan tersalah kira kenapa di sini ada 6 Sini ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jadi jawapan cikgu ini tidak wajar. Sepatutnya 16 di atas dan 6 di bawah ini betul kerana setiap ini kita bahagikan kepada 6 bahagian. Gian setiap ini kita bahagi kepada enam bahagian. Jadi jawapan di bawah ini dari ad penyebutnya adalah e enam. Baik, seterusnya kita lihat kepada contoh yang keempat. Jadi kita buat uh, kita kena bahagikan dulu kepingan yang pertama ini. Kita bahagi dulu kepingan yang pertama ini dengan uh, supaya dia sama dengan kepingan ketiga, kepingan pertama, kepingan kedua, kepingan ketiga. Jadi kita kena bahagi dulu dua ini, dua keping ini kepada empat bahagian sama dengan yang ketiga ini. Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat. Jadi kita kena bahagikan dua keping ini kepada empat. Satu, dua. Jadi empat. Yang ini pun kita bahagi jadi empat. Jadi semuanya sudah empat, empat. Ini pun kita sudah bahagi empat. Ini pun kita dah potong dia jadi empat bahagian. Ah, ha, yang ini memang dia empat bahagian. Asalnya tadi memang sudah empat bahagian. Nah, ha. jadi sekarang kita kira. Maksudnya yang ini dah tak boleh pakai lagi. Kita kena tulis empat per empat. Yang ini pun empat per empat. Jadi sekarang kita kira berapa bahagian yang belorek. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas. Jadi, ada sebelas yang berlorek atau bakinya tinggal sebelas bahagian. Jadi, jawapannya sebelas per empat. Datang dari mana empat ini? Empat ini apabila kita bahaginya kepada semua tadi, kepada empat bahagian ini tadi. Ha, jadi penyebutnya adalah empat dan pengangkannya adalah sebelas Jadi cikgu harap kamu faham apa yang kita pelajari sebentar tadi Sekiranya kamu kurang jelas, kamu ulang balik video ini, kamu tengok balik Kalau masih kurang faham, kamu boleh hubungi cikgu dan cikgu akan bagi penerangan kepada kamu jadi, setelah kamu menonton uh, setelah kamu menonton dan memahami video pengajaran ini, kamu perlu menjawab 10 soalan kuis yang cikgu akan berikan melalui WhatsApp grup tahun 3. Pastikan kamu tengok video ini sampai habis. Kamu tengok video ini sehingga faham baru kamu jawab kuis. Dan tolong uh, tuliskan jawapan pada buku latihan matematik kamu. Tulis tarikh hari topik dan objektif pembelajaran dulu kemudian baru kamu tuliskan jawaban yang betul jadi sekiranya murid-murid ada yang masih kurang faham, tolong tolong hubungi cegu cegu akan coba untuk menerangkan kepada kamu jadi kita akan berjumpa lagi pada sesi pembelajaran yang seterusnya selamat mencuba dan bye